Okey, kita sambung ke topik atau tema yang ketiga. Okey. Tema ketiga berkaitan dengan kemajuan dan pembangunan. Okey. Dalam tema tiga kita ada tiga subtopik, iaitu satu sistem ekonomi, yang kedua berkaitan dengan intellectual, yang ketiga berkaitan dengan kemajuan pendidikan. Okey, hari ini kita masuk 3.2, iaitu kita akan lihat sumbangan tokoh. Okey, 3.3.2, sumbangan tokoh di England dan Perancis. Dalam topik ini, kita perlu membincangkan idea dan sumbangan tokoh. Ada tiga orang tokoh, iaitu Charles Louis Montesquieu, Adam Smith dan Jean Jacques Rousseau. Okey. Jadi dalam kelas yang lepas kita telah lihat Charles Louis Montesquieu, betul? Kita sudah membincangkan idea-idea Charles Louis Montesquieu. Idea yang pertama kita lihat adalah pandangannya terhadap penulisan sejarah, di mana beliau menekankan bahawa apa dia? Dalam penulisan sejarah, peranan individu perlu diminimahkan dan fokus perlu dibawa kepada peristiwa. Okey. Dan uraian panjang telah dijelaskan dalam kelas tersebut. Harap kamu faham. Kalau masih tidak faham, tolong bincang dengan kawan kamu yang dah faham atau jumpa cikgu lah. Hari ini kita lihat pula pandangan politik, idea Montesquieu dari dalam aspek politik. Okey. Kalau kamu lihat, kalau sebut saja Montesquieu, dia biasanya akan dikaitkan dengan doktrin pengasingan kuasa. Okey, hampir ke semua kerajaan moden yang wujud hari ini berpegang kepada idea yang diasaskan oleh Montesquieu. Okey, jadi kita lihat Montesquieu ni boleh dikatakan okey, salah seorang pelopor dalam bidang antropologi. Antropologi ialah satu bidang yang berkaitan dengan humanity ataupun kemanusiaan ataupun sains sosial. Okey. Iaitu sains sosial ialah satu kajian ataupun satu ilmu di mana kamu akan mengkaji tindak tanduk sekumpulan manusia sosial. Okey. Jadi Montesquieu dalam bukunya On the Spirits of Laws. Okey. On the Spirit of Laws. Okey, ya, spirit maksudnya apa? Semangat lah. Okey. Laws ialah perundangan lah. Okey. Is the first. Okey, adalah seorang yang cuba mengkaji atau menyelidiki kepelbagaian dalam kehidupan manusia. Okey, dia lihat satu-satu kumpulan manusia, dia lihat masyarakat. Okey, dia cuba mengkaji perbezaan-perbezaan yang wujud dalam kumpulan-kumpulan masyarakat tersebut. Dia mengkelaskan mereka dan dia membandingkan kumpulan masyarakat tersebut. Okey. Dan dia cuba mencari fungsi setiap kumpulan masyarakat tersebut
dalam institusi pemerintahan ataupun dalam satu unit politik. Katakan dia ada satu manusia golongan bangsawan, satu lagi golongan pedagang, satu lagi golongan petani dan sebagainya. Itu adalah kumpulan manusia, betul? Dia cuba mengkelaskan kumpulan-kumpulan tersebut. Dia cari apa fungsi masyarakat ni, apa fungsi masyarakat ni dalam satu institusi politik yang sama. Boleh? Okey. Jadi, minatnya dalam bidang tersebut telah membawa ataupun telah muncul kepada satu teori berkaitan dengan kerajaan. Theories of on government. Okey. Salah satu sumbangan besar Montesquieu, okey, ataupun pengaruh sumbangan dia berjaya mempengaruhi masyarakat France, iaitu dia telah membahagikan masyarakat France kepada tiga kelas. Okey. Yang dia menggunakan term trias, T-R-I-A-S, trias, political. Okey. P-O-L-I-T-I-C-A. Trias political. Okey, dalam kurungan lah. Iaitu the monarchy. Monarchy maksudnya golongan kerabat diraja ataupun raja. Aristokrasi, golongan aristokrat. Okey. Dan juga common, golongan kebanyakan. Okey. Kemudian, sekarang ni bila dia buat kajian-kajian-kajian, apa yang dia buat? Dia bahagikan masyarakat, dia mengkelaskan masyarakat France kepada berapa bahagian? Tiga, iaitu satu golongan pemerintah ataupun kerabat diraja, satu golongan aristokrat dan satu lagi orang kebanyakan. Kemudian, dia juga melihat wujudnya dua bentuk atau dua jenis kerajaan. Okey, iaitu kerajaan sovereign ataupun berdaulat, S-O-V-E-R-I-G-N. S-O-V-E-R-I-G-N. Okey. Dan kerajaan administratif. Administratif ialah pentadbiran. Okey. Administratif ialah pentadbiran. Jadi dia lihat dalam kerajaan dia mesti ada dua. Dua bentuk kerajaan, satu kerajaan sovereign atau berdaulat, satu lagi administratif. Sebenarnya dia cuba mengkelaskan, dia cuba melihat. Okey. Jadi daripada dua perkara tersebut, dia melihat pentadbiran administratif, betul? Pentadbiran ini meliputi ataupun kuasa mentadbir ini merangkumi eksekutif, perundangan dan kehakiman. Okey, siapa tak boleh ikut? Dua. Okey. Okey, jadi bila dia pecahkan tiga-tiga kuasa ni, kuasa pentadbiran, dia kata apa tu kuasa pentadbiran? Okey, dia melihat kuasa pentadbiran terdiri daripada kuasa eksekutif, kuasa perundangan dan kuasa kehakiman. Dia muncul dengan satu idea ataupun dia berpendapat, berpandangan bahawa ketiga-tiga kuasa pentadbiran ini perlu diasingkan atau dipisahkan
ataupun tidak boleh bergantung di antara satu sama lain. Maksudnya dia kata kuasa eksekutif tak boleh bergantung dengan kuasa kehakiman. Kuasa perundangan tak boleh bergantung dengan kuasa perundangan atau sebaliknya, mana-mana. Semua ketiga-tiga ni mesti asing, berdiri dengan bebas. Okay? Dependent. Okay? Dia tak boleh bergantung. Dan dia menyatakan bahawa satu kuasa tidak boleh mengatasi satu kuasa yang lain secara satu ataupun kombinasi. Apa maksud dia? Maksud dia macam ni ya. Ambil perhatian. Sebab cikgu translate, kamu betulkan dengan ayat yang sesuai lah. Okay. Dia ada tiga betul. Badan perundangan, kehakiman dan okay, kita katakan eksekutif dengan perundangan. Kedua-dua kuasa ini tak boleh bergabung ataupun tidak boleh bersama-sama mengatasi kuasa kehakiman. Tak kiralah eksekutif dengan perundangan pun sama-sama berpakat pun, masih lagi kuasa kehakiman mesti kuat. Boleh faham? Dia tak boleh mengatasi. Ataupun secara solo. Solo maksudnya kuasa eksekutif itu sendiri menguasai kuasa kehakiman atau kuasa perundangan. Tak boleh mengatasi. Okay? Macam tadi kita belajar tentang sejarah Amerika Syarikat, betul? Ada tak kamu lihat mana-mana sesiapa yang berkuasa? Presiden berkuasa daripada Kongres ataupun hakim rasa dia kurang berkuasa berbanding dengan Kongres, atau ada tak macam tu? Tak ada. Tiada seorang pun memiliki kuasa yang mutlak. Kuasa yang ataupun tak memiliki sebarang kekebalan. Okey. Macam tu teori dia, teori Montesquieu. Okey. Tetapi idea ini merupakan satu idea yang radikal ketika itu. Okey. Sebab dia boleh menyingkirkan ataupun menggugat hierarki sosial masyarakat France yang wujud waktu itu, iaitu kita panggil estates. Okey. Dalam sistem pentadbiran di Perancis, kamu dah belajar, kawan kamu dah bentangkan, dia akan dikenali sebagai three estate, iaitu clergy, nobility and commoners. Clergy apa dia? C-L-E-G-R-Y. Golongan? Apa dia? Pemimpin agama. Okey. Nobility ni boleh dikatakan golongan kelas bangsawan. Okey. Mereka ni memiliki keistimewaan. Mereka ni dijamin beberapa hak mereka. Okey. Dan akhir sekali ialah golongan. Apa dia? Orang kebanyakan. Okey. Jadi bila kalau Montesquieu datang dengan teori ini, maksudnya dia akan menggugat ataupun menyingkirkan sistem hierarki sosial di France yang sedia wujud. Iaitu akan memadamkan terus sistem feudal ataupun struktur feudal daripada masyarakat atau kerajaan France. Ada sebarang soalan? Okey, jadi Montesquieu ni boleh dikatakan
somehow lah pemikiran dia telah melangkaui zaman. Maksudnya, untuk zaman itu apa yang dia fikir adalah tak sesuai. Okey? Boleh nampak? Untuk zaman itu apa yang dia fikir adalah tidak sesuai. Tapi di hari-hari kemudian dengan pergolakan politik yang wujud selepas-selepas itu, semua negara di dunia ini boleh menerima idea Montesquieu sebab itulah idea yang paling bagus. Iaitu dapat mencegah daripada penindasan rakyat sebab kalau seorang pegang ketiga-tiganya akan berlaku penyelewengan dan sebagainya. Jadi Montesquieu ni boleh dikatakan pemikiran dia telah melangkaui zaman, dia lebih awal sedikit berbanding dengan orang lain. Okey. Dan dia juga merupakan seorang yang mula mempersoalkan tentang perhambaan dalam buku The Spirit of Laws. Okey. Okey, dia telah mengemukakan kritikan-kritikan yang lebih lebih kuat ataupun lebih menggunakan akal fikiran logik dia berkaitan dengan perhambaan. Okey. Ada sebarang soalan, boleh, kita dah habis tentang idea kedua Montesquieu. Ada sebarang soalan? Jadi, habis ni kita akan masuk ke idea yang ketiga Montesquieu. Okey, kalau soalan dalam peperiksaan dia tanya bincangkan tentang idea atau sumbangan Montesquieu, kamu ceritalah Montesquieu ni lahir ke mana, sedikit pengenalan dia, dia telah menghasilkan sumbangannya buku-buku judul ni. Okey, dia telah mengemukakan falsafah atau dia telah kemukakan ideanya melalui penulisan ataupun yang ni, iaitu ada tiga idea utama Montesquieu dalam bidang penulisan sejarah, dalam bidang berkaitan dengan pentadbiran, dia telah menekankan tentang doktrin pengasingan kuasa dan akhir sekali ialah meteorological climate theory. Okey, lagi satu idea Montesquieu. Okey. Yang ini juga meteorological climate theory ini juga lebih kepada anthropology, iaitu kajian kemanusiaan. Okey. Di mana dia merasakan bahawa cuaca mempengaruhi sifat manusia dan sifat masyarakat. Okey. Betul ke? Kalau kamu hidup di kawasan cuaca khatulistiwa panas dan lembap sepanjang tahun, kamu pun akan jadi panas dan lembap sepanjang tahun. Okey. Mungkin betul, mungkin betul. Cikgu tak tahu cuaca sama ada mempengaruhi atau tidak tu. Tapi struktur masyarakat memang, struktur masyarakat cuaca mempengaruhi memang sebab beberapa perkara dari segi tapi ada satu kes lah.
Yang ini kajian betul lah. Yang dilakukan di Britain ke Amerika Syarikat. Sekali ada beberapa tahu blackout. Blackout tau? Apa dia? Bekalan elektrik terputus. Okay. Di New York, saya tak pasti di New York atau London, kamu boleh rujuk internet untuk kepastian kesahihan berita tersebut yang pernah cikgu baca beberapa tahun yang lepas dalam berita berita harian atau utusan tak juga tak pasti sebab ramai mempertikaikan kesahihan berita yang keluar dari situ kan. Okey. Tapi cikgu rasa ni berita betul hasil kajian. Berlaku blackout satu bandar tersebut terputus bekalan elektrik. Selepas tu kenapa seronok ada? Jadi kalau terputus bekalan elektrik, dia akan buat apa yang dia suka, akan berhati-hati ya. Okey. Selepas tu, selepas 9 bulan dilaporkan selepas peristiwa putus bekalan elektrik, 9 bulan kemudian kadar kelahiran meningkat. Kemudian berlaku sekali lagi ya. Berlaku sekali lagi dalam selepas beberapa tahun, perkara yang sama berlaku, dilaporkan. Mereka buat kajian, ada data dan statistik. Jadi betul jugalah cuaca mempengaruhi masyarakat. Kalau kamu lihat, okey. Kalau kamu lihat negara-negara maju ah. Kalau kamu lihat negara-negara maju sebab memiliki sumber-sumber tertentu dan sebagainya, okey, mereka dah menguruskan, kemewahan dah tinggi. Kalau kamu lihat satu family tu, dua orang anak, tiga orang anak macam tu, betul? Kalau kamu hari ni kamu ambil pergi ke KL pun, anak-anak jutawan ataupun yang korporat dia tak ramai anak, betul? Compare dengan kalau kamu pergi ke Sabah, Sarawak, okey, kamu pergi ke Sabah, Sarawak di kawasan-kawasan pedalaman dan sebagainya, mereka boleh buat satu tim bola. Sebab apa? Dan kamu, kalau kamu lihat jumlah penduduk yang paling tinggi ataupun padat biasanya di negara yang miskin, bukan di negara-negara yang kaya. Okey. India, Indonesia, China. Tapi bila kamu lihat negara itu semakin maju, kadar kelahiran mereka pun akan semakin kurang. Okey. Jepun sekarang mengalami masalah. Masalah apa? Warga tua lebih ramai sebab jangka hayat mereka, sebab kualiti hidup, perubatan dan sebagainya menyebabkan orang tua ni dia hidup lama, menyebabkan kerajaan terpaksa menanggung kos yang lebih tinggi untuk perubatan dan sebagainya. Okey. Jadi ada jugalah, betul, mungkin ada juga kebenaran dalam teori Montesquieu ni yang kita akan lihat bagi kelas pelajar ekonomi ya. Perniagaan, okey. Pelajar perniagaan jam 12.40. Okey. Kita sambung waktu tu. Yang lain boleh bersurat ya. Kalau tak ada soalan soalan. Dalam kelas.